Tina pe mama lo duya beli ye. Ah, nah ini mau putok pe mama potak murai. Assalamualaikum. Salam. Hah? Tian tiro tian pokok putok putok ini. Nalai di nam. Ah, iya. Kau tahu kah mak? Kau tahu makan? Mau pope ni lo pe mku ye. Eh, Oreto tak. Pelo karengnya terbunyi enggak top race so maka. Astaga bukan bente itu tawe alai bikati ai. Kisman dega dia. Minum mana? Minum. Nih, minum. Kami juga. Nih, bermain dia aku pore kena meta tua. Dia dia pore masa kau tina mitio. Bunga. Eh. Ayah ni. Kana. Kami semua pulang. Oh, sorang pulang tua. Pulangan. Oh, mak. Pengamburin oh, mai. Makari.